Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah, kita bersua kembali menerusi lintas langsung rampai pagi yang kami bawakan daripada daerah Belait. Seperti biasa, kami akan mengongsikan antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait dan juga satu bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Ada antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait itu pada hari ini, Sabtu 3 bulan November 2018, akan diadakan kempen menderma darah sempena sambutan hari ulang tahun Jabatan Bomba dan Penyelamat yang ke-58 tahun bagi tahun 2018. Dan kempen tersebut akan diadakan bermula pada jam 10 pagi sehingga 12.30 hari nanti di tingkat 1 KB Central Kuala Belait. Sementara itu, pada hari Selasa iaitu 6 hari bulan November 2018 akan diadakan Majlis Convocation Prasekolah bagi tahun 2018 bagi sekolah rendah Paduka Seri Begawan Sultan Omar Ali Saifuddin, Kampung Pandan, di mana majlis akan diadakan bermula pada jam 1 petang sehingga 4.30 petang di Dewan Persidangan Kuala Belait. Ada di sini ada satu makluman ya, mengenai borang penyertaan, perhimpunan dan perarakan sambutan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi peringkat daerah Belait bagi tahun 1440 Hijrah bersamaan dengan 2018 Masihi, di mana borang-borang bolehlah diperolehi di Pejabat Hal Ehwal Ugama daerah Belait pada waktu-waktu bekerja. Dan tarikh tutup untuk mengembalikan borang yang telah lengkap diisi ialah pada hari Sabtu iaitu 10 hari bulan November 2018 lewat pada jam 4.30 petang. Itu dia ada antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Belait. Seterusnya kita akan beralih untuk mengikuti bahan yang telah pun disediakan oleh rakan setugas kita pada pagi ini. Silakan. Bagi menanamkan dan memupuk kefahaman tentang agama Islam serta menanamkan roh keagamaan dan kebiasaan mengamalkan ajaran-ajaran Islam dalam diri setiap pelajar, pendidikan yang seimbang dan sempurna sentiasa ditekankan di kedua-dua aspek, iaitu kurikulum dan gerak kerja co-curriculum. Negara Brunei Darussalam sememangnya berpegang teguh pada ajaran agama Islam menurut ahli sunnah wal jamaah, hingga menjadikan negara ini sebuah negara aman makmur di bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kamu saling kenal mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang takwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya akan keadaan dan amalan kamu. Surah Al-Hujurat ayat 13. Okay, sebagai penutup tazkirah kita pada hari ini, pertama mari kita menjadikan setiap detik masa yang kita luangkan pada halaman media sosial sebagai jembatan kebaikan dan saham menuju ke akhirat. Tema bagi program keagamaan senegara bagi bulan November ini ialah kebaikan dan keburukan media sosial. Tumpuan media bagi peringkat daerah Belait ialah Sekolah Agama Kuala Belait dengan keramaian murid 80 orang dari darjah pra 1 dan 4. Di negara Brunei Darussalam, penggunaan internet menunjukkan peningkatan yang sangat memberangsangkan sekaligus merupakan satu perkembangan yang cukup positif dari segi celiknya rakyat mengenai IT. Pada dasarnya, tujuan media sosial adalah untuk memudahkan sesuatu komunikasi. Sekiranya digunakan dengan niat yang betul, sudah tentu akan membawa manfaat dan kesejahteraan hidup. Jika sebaliknya, maka akan membawa perkara yang sia-sia dan merugikan. Tazkirah disampaikan oleh Cikgu Rapiah binti Haji Omar. Bacaan surah Al-Waqiah diketuai oleh murid darjah 4, Muhammad Nasiruddin bin Muhammad Arifin, manakala Cikgu Muhammad Roslan bin Haji Abdul Rahman mengetuai bacaan doa peperiksaan dan doa peliharakan Sultan dan negara Brunei Darussalam. Pengaruh media sosial dalam kehidupan masa kini tidak dapat dielakkan,
dan mempunyai pengaruh yang besar dalam kehidupan pelajar-pelajar. Pihak tertentu perlulah mengambil tindakan untuk mengawal secara rapi penggunaan media sosial supaya pelajar tidak cenderung kepada masalah sosial. Di antara kebaikan media sosial ialah maklumat mudah didapati dan mudah berkongsi maklumat, komunikasi dapat berhubung dengan sesiapa tanpa mengira jarak masa dan tempat, promosi dapat membantu individu atau organisasi untuk mempromosikan produk dan perkhidmatan, pendidikan atas talian dan menjimatkan masa seperti urusan perniagaan dan perbankan. Sementara keburukan media sosial ialah maklumat tidak tepat seperti menyebarkan fitnah, keselamatan data maklumat mudah terdedah jika tidak berhati-hati, melalaikan jika tidak terkawal terutama kepada pelajar-pelajar dan terdedah kepada budaya negatif. Diharap dengan usaha yang dijalankan oleh Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan misi meningkatkan serta memantapkan sistem pendidikan dan pelajaran ugama menerusi pengurusan juga pendekatan yang berkesan dan dinamik melalui persekolahan Arab serta mata pelajaran pengetahuan ugama Islam berdasarkan Al-Quran juga As-Sunnah, Perlembagaan Negara, Falsafah Negara Melayu Islam Beraja, Falsafah Pendidikan Negara dan Undang-Undang yang berkaitan akan tercapai.